دكتور داتا سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد مسلمين وسلمات ينمو الله 16 17 18 19 لقمان كاسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني إنها إن تكو مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقيم الصلاة وأمر بالمعروف وانهاء المنكر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرخا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغض من صوتك إن أنكر الأسوات لصوت الحمير Sadaqallahul Azim Wahai anak Sungguhnya jika ada satu buatan sebesar Biji sawi dan berada dalam batu Di langit atau di bumi Nisaya Allah akan mendatangkannya Membalasinya Sungguhnya Allah mahalu lagi maha mengetahui Wahai anakku Dirikanlah salat Dan suruhlah manusia mengerjakan yang baik Dan cegahlah mereka dari buatan yang mungkar Dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu Sungguhnya yang demikian itu termasuk Hal-hal yang diwajibkan oleh Allah SWT Dan janganlah memalingkan muka dari manusia Kerana sombong Dan janganlah engkau berjalan di muka bumi dengan angkuh Sungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong sombong dan membanggakan diri dan sederhanalah kamu dalam berjalan dan lunakkanlah suaramu sungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai kita masih lagi melihat meliti ayat ke-18 dan ke 19 dari surah Luqman iaitu berkaitan dengan wasbir ala ma asabak bersabarlah kamu di atas segala kesulitan kepayahan kesempitan ini adalah rintangan daripada menjalankan misi amar ma'ruf dan juga nahi mungkar sebab itu Allah menyatakan inna min azmil umur sungguhnya semua yang disebut begitu setiap hal yang diperintahkan itu akan memberi kepada kamu satu impak yang tertentu dalam hidup kamu azmil umur ni berarti juga telah kita lihat ada kiraan yang menyebut hazmil umur antara perkara yang masuk penting kamu perlu meletakkan membulatkan tekad kamu ke tapan hati kamu kerana itu merupakan perkara yang wajib sunatullah dalam kehidupan ini memerlukan kepada kita untuk menghadapi satu perkara itu dengan kerusahan anak ayam itu berada dalam telur ibunya cengkerang yang keras itu mampu untuk dipecahkan oleh anak ayam yang lembik lehernya bahawa dia mengetuk cengkerang itu sampai pecah sehingga tiba waktu untuk dia keluar ke muka bumi selepas dieram oleh ibunya itu sunatullah kerana telah kita bincangkan di awal surah Al-Kabut yang lalu hasibana zu ayutraku wa amanna wa hum la yuftanun telah kita dah berkataan fitnah yang merujuk kepada api api ni sifatnya lah panas emas itu keluar daripada perut bumi bercampur dengan pelbagai benda asing perlu dibakar sehingga dapat pisahkan maka jadilah dia emas yang begitu mahal maka proses untuk menzahirkan melahirkan iman maka dia akan melalui satu kesusahan ujian telah kita bincangkan asyaduna sibala anak al-anbiya amsal fal amsal mereka yang paling berat ujiannya di buku bumi ini adalah nabi-nabi kemudian mereka mengikuti para nabi al-hawariyun dan juga sahabat sebagai contohnya telah kita bincangkan kisah-kisah yang begitu banyak jadi manusia ni apakah dia mampu untuk menghadapi suasana ini kerana sesuatu tanggungjawab itu perlu kepada pengorbanan masulia masulia ni dia ada kulfa kulfa ni berarti satu kos yang dia kena bayar untuk menghadapi keadaan itu saya suka nak bawa kepada tuan-tuan kisah-kisah ni sebagai motivasi untuk kita bila kita melihat orang yang lemah dirinya tak mampu untuk mengalami celaan tak kira lah celaan tu datang daripada persekitaran antaranya kawan-kawannya ataupun gurunya ni anak-anak kalau kita bercerita setiap kali bila nak melakukan satu perkara dia memikirkan tentang impaknya kesannya dia ditakut kalau seorang usahawan pun Allah beri padanya kudrat yang begitu tinggi ilmu yang begitu luas boleh apa saja dia boleh buat jawablah apa saja orang tanya jawab boleh buat insya Allah. walaupun di belakang rumah jangan duk fikir halangan-halangan maka halangan itu akan mengakibatkan diri kita ni diancam oleh di kepupusan kerana kurangnya usahawan akan mengakibatkan hilangnya pentadbiran kata kata Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu an kamu taraktum tijara zahaba sulusul idarah kamu tinggalkan pentadbiran kamu tinggalkan jika kamu meninggalkan perniagaan keusahawanan kamu akan hilang seperti ke daripada pemerintahan sengaja saya bawa benda ni kerana dalam konteks inadzarika min azmil umur ni manusia takut kepada kulfah ni tadi takut masuk dia kerana ada kulfah iaitu gambarannya sepatutnya seorang pemuda graduate daripada universiti dia patut memiliki satu minda yang besar cemuhan jangan menyediakan diri kita sindiran jangan menghalang langkah-langkah kita sekarang dia saya bawa perkara ni kerana ini dalam pesan Luqman kepada puteranya. Ada satu kisah tau berlaku pada zaman kerajaan Islam Uthmaniyah. Ada seorang pemuda yang duduk di Syria namanya Muhammad Ismail. Beliau ni bekerja sebagai tukang jahit. Beliau bukannya seorang pelajar tapi selalu menghadiri kelas-kelas agama di masjid pada masa itu. Masjid Umawi contohnya di Dimashq. Bukan untuk belajar tapi untuk dapat berkat saja. Ni sungguhannya, Syekh yang mengajar itu berkata kepada ini menasihatinya ternyata kata-kata guru itu berkesan dalam hatinya kena pada waktu yang betul tempat yang betul dengan ikhlas maka masuk dalam hati Muhammad Ismail ni ni pemuda ni menjadi bersemangat dia segera membeli buku-buku mengkajinya pagi petang siang malam banyak masalah dia tak faham dia tanya pada gurunya sehingga beberapa waktu kemudian dia telah menguasai berbagai-bagai ilmu mantiknya loranya nahunya balaranya ilmu tafsirnya hadisnya maka ramai orang datang ke kedai Muhammad Ismail bukan untuk menjahit pakaian tapi untuk ni Fatwa Aula dari jadi mufti pula di situ. Fenomena ni bukan saja tak disukai oleh penyokong mufti Syria pada masa itu. Kerana ramai orang dah mula bertanya kepadanya tidak lagi bertanya kepada mufti. Maka penyokong-penyokong mufti ni merasa benci kepada pemuda yang namanya Muhammad Ismail ni. Mereka walaupun benci tapi mereka tak mampu untuk menghentikan pengaruhnya. Jadi Muhammad Ismail ni tidak bergantung kepada wang kerajaan sedikit pun. Dia menjadi tukang jahit cukup hidupnya dengan penawaran. Satu hari Muhammad Ismail lalu di hadapan orang yang membencinya. Mereka melihat Muhammad Ismail Dengan penuh rasa meluat Muhammad Ismail beri salam kepada mereka Mereka menjawab dengan penuh sindiran Engkau nak ke mana wahai syekh Nak pergi Istanbul ke untuk minta jawatan mufti Mereka lalu mentertawakannya Zaman tu kerajaan Islam Uthmaniyah Yang bermarkas di Istanbul Mereka menawangilah kerajaan negara-negara Umat Islam seperti Syria Jadi di sana ada sultan Ada dipanggil syekhul Islam yang berada di sana Mufti kepada daulah Mendengar sindiran itu Muhammad Ismail menjawab dengan penuh keyakinan InsyaAllah الله <applause> keluarganya pergilah dia ke Istanbul dia duduk dekat sebuah kedai buka perniagaan di sana dekat dengan pejabat Syekhul Islam Syekhul Islam ni mufti tertinggi kerajaan Islam Osmania lah beliau lah yang berhak untuk mengangkat menurunkan seorang mufti di mana tempat di bawah naungan kerajaan Islam Osmania sama duduk kat Istanbul ni pekerjaan seharian yang dilakukan oleh Muhammad Ismail ni samping menjahit dia juga membaca buku menulis baca buku menulis satu hari ada seorang berkata kepada Syekh Muhammad Ismail ni hari ni Sultan mengajukan soalan yang membingungkan semua orang dekat Jabatan mufti tak boleh jawab. Tapi sultan tetap bagi masa untuk mereka mencari jawapannya. Sudikah kan kau? kau? Kau pergilah. Kau kutuk jawapan tu ada di sisi mu. Muhammad Ismail berkata, ya baiklah. Dia pergilah ke pejabat Syekhul Islam. Sampai kat sana, dia datanglah kepada si usaha Syekhul Islam ni. Tanya masalah yang di... Baca masalah itu Kemudian dia pun ambil pen Dia tulis jawapan itu Dalam masa yang singkat Kepada fatwa Ataupun soalan dikemukakan oleh di Sultan ni tadi Tiba-tiba dia telah menulis sebanyak Berpuluh-puluh muka surat Subhanallah yang tadi jawapan tu dia baru datang ke pejabat dia memujinya maka Syekhul Islam ni berkata kepadanya wahai Muhammad Ismail lah apa saja aku akan bagi maka Muhammad Ismail tanpa berlingah lagi berkata beri kepada aku jawatan mufti di Syria dan juga guru besar di Kubah Nasr kalau kita pergi ke Syria tempat nama Kubah Nasr ni ulama besar je boleh mengajar nak jadi mufti Syria pun bukan calang-calang itu merupakan tempat Imam Nawawi satu masa dahulu Imam Imam besar Jamaluddin Qasimi sini semua bukan tempat calang-calang orang tuan-tuan ni -tuan, boleh kat pasal Syekh Syekhul ni berkata baik kedua-dua milikmu ia surat pelantikan di bawah kerajaan Islam Osmania Turkiah ni bahawa Sheikh Muhammad Ismail menjadi mufti Syria dan memberi kepadanya gaji sebanyak seribu dinar Allahu Akbar seribu dinar ni nilai macam kita pada hari ni tuan-tuan seratus -tuan, ribu tuan-tuan Ismail pulang ke rumahnya dan mulalah membawa surat pelantikan itu kini dilalui di depan orang yang suka mengejeknya itu Biasa mereka berkata dengan siniran. lama tak nampak Sheikh pergi mana ha, Sheikh menjawab dengan tenang dari Istanbul aku sudah minta jawatan mufti seperti yang kamu suruh dia pergi ke pejabat gubernur untuk menyerahkan sebab perhentikannya tak lama kemudian Muhammad Ismail lantik menjadi mufti Syria secara rasmi dalam satu sambutan yang sangat mulia saya bawa kisah ni tuan-tuan bahawa memang satu perkara yang kita alami ni dalam menyampaikan kebaikan akan ada tentangan dalam kuliah lalu saya cerita bagaimana Imam Khalid bin Ahmad Al Farahidi ditegur atau dipanggil label sebagai orang gila begitu juga Imam Abu Hamid Al Ghazali sehingga mendapat gelaran hujatul Islam maka mereka semua berupaya untuk menghadapi apa yang dipanggil sebagai dalam ayat ni tadi Allah mengajar kita wa'mur ma'ruf ma'ruf wanha an munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmil umur semangat seperti ini yang perlu dinyalakan disebut selalu kepada anak-anak muda pada hari ini sesuai dengan kita menceritakan tentang Luqman bahawa masih banyak lagi kreativiti dan peluang untuk kita maju ke hadapan mencapai satu kegemilangan kerana perkara ini memerlukan kepada satu mujahadah seterusnya kita dapat lihat bila Allah menyatakan dalam pesan berikutnya wala tusair khaddaka lin nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kullamukhtalin fakhur dalam Tafsir ini kasir menyebutkan adab-adab dan juga petua, pedoman, galakan, motivasi seorang ayah kepada anaknya. Bagaimana kerendahan diri dan tawaduk ni penting, akhlak yang mulia ni penting. Manusia di akhirat masuk syurga bukan kerana qiyamul lail yang banyak dilakukan ataupun banyaknya puasa yang dikerjakan, banyak Quran dikhatamkan. Itu penting, tapi juga kerana akhlak yang mulia. Wa inna ahadakum layablughu bihusni khuluqihi darajat as-sa'ibin al-qa'imin. Nahli sahih mengatakan bahawa manusia itu sampai ke darjat orang yang siam dan juga qiyam. Siam itu boleh puasa. qiyam itu kiamul dengan sebab akhlak mulia yang dia ada maka di sini ada satu bentuk uslub palari yang menarik bila Allah SWT menyatakan Allah tu sa'ir as-sa'ar As ini kalau kita lihat menunjuk kepada penyakit yang berlaku kepada unta unta ni lehernya panjang dia kalau kena sa'ar ini maka dia tak boleh menoleh ke kanan ke kiri ini adalah satu bab dipanggil sebagai satu bentuk tamsilan bahawa manusia yang berkelakuan demikian seolah lehernya itu tak boleh paling kalau orang bagi salam pun dia memandang sepi memandang yang semuanya sebagai hina, bagi kita ni umpama menyebut hidung tinggi lah sombong, tak kena tempat, maka si ayah mengajar anak untuk berjaya dalam hidup ni, mesti ada networking mesti ada perhubungan orang perhubungan orang ni banyak dibentuk oleh sikap kita ketika bercakap ketika bergaul, andai kamu memiliki kemahiran seperti ni, wahai anakku hidup kamu senang, kamu ada hubungan yang baik dengan Allah tak mencukupi, kamu kena ada hablum minannas, hablum minannas ni banyak dibentuk oleh kerendahan diri dengan sifat tawaduknya, dan mengajar kita bagaimana tercelanya sifat sombong akibat kesombongan ni semua diterangkan dalam ayat-ayat ini melengkapkan wisdom yang kita pelajari hikmah daripada awal itu jangan kamu sangkakan perhubungan kamu dengan Allah Madai. jadi penyakit yang berlaku kepada manusia dalam konteks ayat ini adalah menceritakan bagaimana manusia ni bila dia berada pada satu tahap dia merasakan dirinya tidak perlu kepada orang lain itu satu kesilapan saya pernah bagi contoh kepada tuan-tuan malam yashkurinas lam yashkurillah ya ataupun malam yashkurillah la yashkurin sama ada manusia la yashkurillah malam lam yashkurin nas tidak akan berterima kasih kepada Allah andai dia tidak belajar berterima kasih kepada manusia contoh yang pernah saya bawakan kepada tuan-tuan orang melakukan perniagaan kemudian orang datang beli kepada dia dengan kuantiti yang besar Masyaallah besarnya nilai ini sepatutnya kita berkata terima kasih kerana bantu saya seronok saya ada orang macam tuan boleh kita berkenal lebih lanjut tentang boleh jadi biasan dan sebagainya maka begitu ada kita berhubung dengan manusia berhubung dengan manusia ni bersyukur pada mereka penting Di Itulah lahirnya kesyukuran kepada Allah seperti kata dalam hadis. Tapi tidak ada sebahagian bila orang melakukan perniagaan dengannya dia kata sebenarnya bagi rezeki pada saya Allah. Kamu cakap pada muka orang tu nak buat apa kalau kamu cakap kamu seorang Islam, saya seorang kafir tapi dalam perniagaan lakukan kamu nak kena makan yang halal saya raihkan kamu, bawa kamu pergi ke hotel ke kedai makan, ini cara networking orang bukan Islam, kerana melihat setiap komponen yang menyokong perniagaannya itu penting tuan-tuan dia boleh sekian, ini satu prinsip muamalah yang penting untuk kita terangkan kepada anak-anak, kerana mereka merupakan pelapis pada masa akan datang, bahawa perkara ini jangan dipandang sepi, dipandang sebikian saja, si anak perlu ada nilai yang tinggi integriti dalam diri dan rasa responsibility, accountability ini semua di pelajari dalam ilmu muamalat walaupun kita melihat dari perspektif barat tapi sebenarnya semua telah diterangkan dalam Islam insyaAllah dalam kuliah akan datang saya akan sebut beberapa implikasi daripada ayat ini yang memandu manusia untuk jadi lebih cemerlang dalam hidupnya dengan memandukan kepada beberapa rujukan teras dalam tafsir ini Wallahu a'lam. wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu wa fikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh